Macam mana nak keraskan fork? Dia ada dua cara tau. Cara senang, cara susah. Kita cerita cara susah dulu. First, kau counter dengan minyak lah. Minyak tu kau top up lagi. Top up kiri kanan dengan amount yang sama. Jangan sebelah lebih, sebelah kurang. Tapi bila korang main top up minyak, pastikan korang buang dulu semua minyak. Then baru kau masuk minyak baru, cuma lebihkan pada sukatan asal. Tu korang main top up, aku takut sebelah tak center. Sebelah lebih, sebelah kurang. Ending dia apa jadi? Dua-dua kiri kanan, compress tak sama. Nanti bila bawa, kau tujuh hayang. Tujuh hayang. Itu lebih kurang lah bunyi dia. So, sukatan kena betul. Kedua, ini cara yang paling ramai orang buat. Tambah nut. Bila tambah nut pula, korang jangan main sukati punya tambah nut ikut saiz tu korang. Dia ada saiz dia. Ada saiz yang terlampau tebal tak boleh juga, terlampau kecil pun tak boleh juga. Kalau terlampau besar nanti takut kau punya fork mati, terlampau keras. Kalau terlampau nipis pula macam tak cukup keras lagi. So, pandai-pandailah korang main agak. Pandai-pandailah korang nak buat sendiri. Yang terakhir ni biasa orang buat. Tukar spring fork. Spring fork ni banyak jenis, dia banyak brand. Ada few brand aku malas sebut, memang tak boleh pakai spring fork dia. Aku beli banyak-banyak, aku pulang kat balik macam tu, memang tak boleh pakai. Tapi ada few brand kita biasa pakai macam spring SCK, itu okey. Itu okey. Tapi benda ni takkan guna, takkan berguna kalau korang punya fork tu bocor. Nak tahu bocor tak cenderung bocor? Kalau bocor tu maksudnya korang punya tip fork warna silver tu dah calar, biasa tak puas korang koyak. So minyak tu akan keluar dekat batang krum tu. Apa efek kalau bocor? Kalau bocor tu korang servis lah, tukar spring 10 kali, tukar spring lori ke, spring kereta api ke, letak minyak penuh ke, macam mana pun. Mula-mula je keras, lama-lama nanti kau lembut balik, kompres hilang, minyak pun tak ada, fork mati, macam batu. Cara kedua pula, cara paling mudah. Kalau korang pening kepala pasal fork ni, kau datang je kat orang lah, settle masalah lah. Kita dah banyak lah buat package-package fork untuk korang. Tak pada pening kepala, kita check sendiri sebelum buat tu, tengok fork korang elok tak elok condition. Boleh buat tak boleh buat? Tak boleh buat datang kita awal-awal. Kalau tidak sia-sia apa korang buat. Tak pada pening, kita banyak sediakan package fork untuk korang. Datang ke kita orang, settle masalah korang. Ingat, trademark kita, rompet otak tak kosong. Thank you guys.